Assalamualaikum YouTube. Penat. Baru sampai naik Grab. Kita sekarang kat mana? Kita sekarang dekat mana pula pergi tempat ni? World Trade Center, PWTC. Itu dia. Nampak tak keliling? Okay, kita nak pergi vaccinated untuk AZ COVID-19 punya vaksin. Kita tengok apa yang ada kat dalam. Alright. Ciao. Kira check in. Mari check in. Okey, dah check in. Duduk kat stesen 3. Kita nak pergi ke tingkat 4. Ramai orang beratur. Belum. Di atas. Di atas untuk cucuk AZ vaksin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok keliling sekejap. Dah sampai atas. Open your appointment, okay? Mari kita dapatkan jab. Isi borang kejap. Kat mana? Nak isi borang? Kat situ Alright. Okay, isi borang dulu. Bari. Orang sibuk isi borang. Alright. Okay, dah lepas isi borang. Tengok ramai orang isi borang ni. Sila lengkapkan persetujuan di bawah. Kita nak pergi letakkan nama tuan-tuan dan puan-puan, nombor kad pengenalan, bulatkan stesen 3. Alhamdulillah. Kita pergi cucuk di sini. Jauh berlengkar-lengkar nak jalan. Okey. Check out kejap lagi lah. Kita pergi dulu sampai tempat kan. Baru kita sambung. Alright. Jauh lagi ni. Nampak? Alright. Bye-bye. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan dah sampai stesen 3. Mari. Borang pun dah ada. Alright. Kita pergi cucuk. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Dah sampai stesen 3. Kena register. Register. Alright. Okey, selepas dah kena inject, turun bawah. Tidak ada satu kawasan untuk pemerhatian selama 15 ke 30 minit. Ada side effect ke apa ke. Turun bawah ni tak tahu kat mana tempat tu. So daripada tingkat 4, stesen 3. Kita tunggu kat sana. Okey, alright. 15 ke 30 minit, tak ada side effect, boleh balik. Kalau demam akan PCM. Alright, jom. So, lama juga kat kaunter pemerhatian ni. Dah 15 minit lah. Lagi borang kat situ. E3. Mungkin ni nak servis-servis kot. Tanya condition lepas dah jab okey ke tak. Okay, alright. Check out. Alright, proses dah selesai. Nampak ni semua orang yang dah pergi mendapatkan cucuk COVID tu. Nak ambil gambar dah. Ambil gambar kat sini. You are vaccinated. Ambil gambar kat sini cepat cik. Yang baik gambar kat situ lah. Alright. Cucut. Jom. Gambar sat. Relax dulu. Okay. Gambar. Tu balik. Alright. Tengok ramai tak? Ramai dah. Okay. Bye. Lepas dah cucuk vaksin. Ni ada tempat makanan ni. Banyak ni. Rati tak ada gula? Okay. Alright. Dia. Rati panas satu. Ada juga makanan-makanan lain. Tengok harga dia sikit. Tengok. Ni harga beverage dia. Okay.
Siapa yang dah kena vaksin tadi, keluar kat pintu sana tu, dia jalan terus. Dia beli makanan kat sini, makanan. Ni harga dia nak bayar. Alright, ciao. Lepas ni nak balik. Alright, okay guys, itu sahaja vlog untuk hari ni. Jumpa lagi untuk dos kedua nanti. Bye.